tenang luar biasa di sudut sunyi ini. Mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Latifu ya Halim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, ya Subuhu ya Quddus, ya Hannanu ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di firdausmu. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Apa khabar semua sahabat-sahabat, tuan-puan, adik kakak, anak-anak yang ustazah kasihi sekalian? Alhamdulillah, setinggi-tinggi syukur kita rafakkan ke hadrat Allah Azza wa Jalla. Ya, ucapkanlah banyak-banyak Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Ucapkanlah syukur kepada Allah. Banyakkanlah memuji dan bertasbih kepada Allah. Ya, mudah-mudahan setiap saat itu akan kita nikmati dengan penuh keindahan. Mudah-mudahan setiap saat dan detik dalam hidup kita penuh dengan barakah, penuh dengan makna, Masya Allah. Bila sebut penuh dengan barakah, ya, bertambah iman, bertambah syukur, bertambah kesegaran, bertambah kesihatan, ya, bertambah amal soleh kita, insya-Allah. Ya, bila kita sebut tentang barakah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, ustazah ambil contoh, ustazah menemankan kekanda ustazah yang sedang sakit, ya, tuan-puan sekalian, di hospital. Okey, maknanya bila kakak kita sakit, kan, tuan-puan sekalian, kita nak bantu dari sudut menguruskan emosi, ya, dan sebagainya. Satu malam tu ustazah ambil masa, orang lain semua keluar, ustazah berdua je dengan kakak dekat ward tu, ya, berdua saja. Memang kita dah plan macam tu dah, sebab ustazah nak masa nak bercakap sebab nak minta supaya kakak yang sakit ni luahkan. Ya, rasanya dekat nak 3 bulan lebih dia sakit. Nampak dia memendam, nampak dia memang kuat, nampak kuat, tapi ya kita pun tak tahu kat dalam macam mana. Jadi ustazah nak dia meluahkan. Ya, jadi jumpa dengan dia, duduk dekat dia, ya, sama tolong bantu dia nak solat 2 rakaat qasar. Isyak tu pun sangat sukar sebab terlalu banyak, ya, dengan ubat-ubatan yang jadi bila angkat takbir je, start baca Fatihah je hilang. Maknanya terus tidur dalam keadaan duduk. Jadi nak dibantu. Ya, jadi bantu tuan-puan sekalian, takbir sama-sama, cakap dengan dia, okey Kak Long, sekarang kita nak baca Al-Fatihah, baca Fatihah kuat-kuat kat telinga dia, nampak dia macam nak terlalai ataupun nak tertidur, goncang-goncang sikit badan dia. Alhamdulillah, dia rasa seronok, dia rasa puas hati dapat buat 2 rakaat. Ya, solat qasar isyak ketika itu, sebab dia rasa okey, dia dapat ingat Allah betul-betul daripada takbiratul ihram sampailah bagi salam. Bila Ustaz bercakap dengan dia, tuan-puan, dia kata macam ni, dia kata, Dek, Alung tak ada rasa apa-apa. Alung tak ada rasa apa-apa. Ya, rasanya segala-galanya tawar je. Kan? Jadi, seolah-olah maknanya dia tak dapat nak kontrol keadaan diri, emosi, rasa, ya, sebab tak ada rasa apa-apa, semuanya tawar. Alung biar je lah apa nak jadi, dia kata macam tu. Jadi ustazah berkongsi pengalaman dengan kakak ni. Ya, berkongsi pengalaman dengan kakak ustazah. Ustazah kata, ustazah, tuan-puan sekalian, pernah bertemu, pernah ada satu CEO syarikat yang besar. Kalau saya sebut nama syarikat tu, ya, JLC tu, rasanya sebahagian besar kita akan tahulah syarikat apa. Malah boleh cari pula nanti nama CEO tu, kan, ya, kat dalam internet. Jadi saya takkan cakap lah nama syarikat tu. Jadi CEO sebuah syarikat JLC tu hubungi ustazah, minta sangat ustazah datang jenguk ziarah ibu dia, ya, yang sedang sakit kanser. Kanser dia tu, tuan-puan sekalian, hari ni masa Ustaz cakap dengan kakak tu pun Ustaz lupa nama kanser dia. Sebab kanser tu sangat jarang kena pada seseorang. Dia kanser di bahagian alat sulit wanita. Minta maaf Ustaz cakap, ya. Maknanya kanser tu ada bahagian alat sulit wanita dan merebak. Dia bukan kanser ovari, bukan kanser rahim, ya. Ustaz lupa nama dia. Jadi keadaan tu memang dah sangat parah, sangat teruk, ya. Bila ustazah duduk dengan dia,
kita tu sampai rasa nak demam dengan ustazah dan sahabat yang datang ni pun rasa macam panas badan kami juga. Rasanya itu aura kesakitan yang dia tanggung. Dan dia memang ambil ubat, ya, ubat macam morfin lah untuk tahan sakit. Jadi banyak keadaan yang dia lalui, cuma sahabat-sahabat sekalian, walaupun dia dalam keadaan nak duduk pun tak boleh. Sebab sakit dia di bahagian mana kan, dia nak duduk pun tak boleh, menyenggeng macam tu duduk. Letak bantal, iaitu pembekuk kerut lagi dahi, sebab tahan sakit. Tapi kemudian apa Zah belajar dengan dia? Dia kata ada satu lafaz, satu kalimah yang telah menjadikan semua ni indah pada diri saya. Saya dah puas menangis ustazah, menerima kenyataan hidup macam ni. Ya, sebab suami saya pun bila tahu saya sakit, dia dah kahwin lain dan dia jarang jenguk saya. Dia cuma sediakan duit, sediakan orang nak jaga, tapi dia jarang jenguk saya. Bayangkan tuan-puan sekalian. Ya, jadi dia kata saya dah puas menangis ustazah. Saya dah tak nak dah untuk meratapi keadaan saya, tapi inilah dia satu kalimah yang telah mengubah rasa dalam jiwa saya. Ustazah pun memang nak tahu tuan-puan kalimah apa yang sampai dia kata saya dah menikmati dah kesakitan ni. Saya dah menikmati takdir ni. Maka apa dia kata? Kalimahnya adalah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi dia kata itulah zikir. Itulah tahmid yang dibanyak-banyakkan dia baca sepanjang dia sakit. Ya, kadang-kadang dia kata antara contoh macam ubat tu lambat sikit makan kan, ubat tahan sakit, datang sakit tu saya akan banyakkan baca Alhamdulillah, Alhamdulillah. Allah pandang saya, Allah bagikan saya jalan untuk bersihkan dosa saya, Allah datangkan saya jalan untuk angkat darjat saya. Bila sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah, dia bagi rasa balik pada saya. Ya, dia bagi rasa indah, rasa nikmat. Ya, rasa menikmati setiap saat walaupun dalam keadaan sakit. Ustazah cerita tu tuan-puan pada kakak ustazah, ya, sampai dia pandang ustazah, dia kata, ya Allah dek, macam mana Alung boleh terlupa dek? Ya, macam mana Alung boleh tak rasa macam tu? InsyaAllah dek, Alung akan baca Alhamdulillah. Bila dia sebut sekali Alhamdulillah, berenang-renang air mata dia. Dia sebut lagi, dek, sedap dek, nikmat dek, Alhamdulillah, syukur pada Allah. Jadi tuan-puan sekalian, ini minta maaf panjang mukadimah ustazah. Jadi bila ustazah mengajak kita semua termasuk diri sendiri, ya, merafakkan syukur kepada Allah, ya, memuji Allah, tahmid, alhamdulillah, ya Rabb lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Tujuan dia tuan-puan sekalian untuk kita menikmati kebahagiaan dalam hidup ini. Untuk kita menikmati setiap saat yang berlangsung dalam hidup kita. Saat yang penuh dengan barakah, saat yang penuh dengan nikmat dan keindahan. Tapi pujilah Allah. Ya, bersyukurlah kepada Allah. Dan insya-Allah pada malam ini, ya, mudah-mudahan dengan tahmid kita, syukur kita kepada Allah, ya, kasih kita kepada Allah, mudah-mudahan masa kita terus diberikan kemakmuran, keberkahan dalam kehidupan kita. Dan malam ini insya-Allah kita akan mulakan tadabbur juzuk ke-29 kita, ya, dengan menghayati, menikmati hidangan Al-Quran, iaitu surah Al-Mulk. Yang Ustaz percaya sahabat-sahabat banyak kali baca surah Al-Mulk. Ya, ada yang mengamalkannya setiap malam. Alhamdulillah. Hafazkan dan amalkan sebelum tidur. Alhamdulillah, silakan. Bila-bila pun nak amalkan. Ya, kerana surah Al-Mulk ini, ya, kalau kita hayati nanti sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah, Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ini adalah kalamullah. Sangat memberikan impak, ya, ataupun dampak yang sangat hebat kepada kehidupan kita semua. Sahabat-sahabat sekalian, surah ini adalah surah yang diberikan nama, kalau dalam Al-Quran kita dapati namanya adalah surah Al-Mulk, iaitu surah Makkiyah, bermakna surah ini diturunkan sebelum hijrahnya Nabi SAW, ya, ke Madinah, dan surah Al-Mulk mengandungi 30 ayat. 30 ayat. Andai kata kita mengambil masa satu hari untuk menghafaz satu ayat, maka insya-Allah menjelang 30 hari kita akan dapat hafaz surah Al-Mulk. Andai kata kita ambil masa satu ayat 1 tahun, maka insya-Allah sepatutnya siapa-siapa yang umur tu dah lebih 35 tahun, tolaklah 5 tahun masih kecil-kecil, sepatutnya juga sudah hafaz surah Al-Mulk. Jadi tanya diri kita masing-masing, apa lagi alasan untuk kita tidak hafaz surah Al-Mulk. Ya, mudah-mudahan lepas ni semua hafaz surah Al-Mulk. Surah ini juga diberikan beberapa nama yang lain. Ya, dinamakan juga dengan Al-Waqiyah. Ya, Al-Waqiyah yang bermaksud surah yang menjaga. Diberikan juga dengan nama surah Al-Munjiyah.
iaitu surah yang menyelamatkan. Diberikan juga nama, bab kata Ibnu Abbas menamakan surah ini dengan surah Al-Mujadilah, iaitu yang mendebat. Sebab surah ini mendebat ataupun membela pembacanya di alam kubur. Maknanya kenapa dinamakan surah Al-Mujadilah juga untuk surah Al-Mulk oleh Ibnu Abbas? Kerana surah ini boleh berhujjah membela orang yang membacanya dalam kubur. Masya Allah. Siapa nak jadi peguam kita dalam kubur, tuan-puan sekalian? Siapa? Ya, peguam bela mana kita nak bayar? Peguam bela mana kita nak ambil untuk bela kita dalam kubur? Satu demi satu pertanyaan dilontarkan kepada kita. Ya, ditanya tentang harta, daripada mana ambil, ke mana guna. Ya, ditanya tentang umur, apa yang telah kita lakukan dalam umur kita. Ditanya macam mana masa muda, masa tua. Siapa nak bela? Nak bela kita di alam kubur. Masya Allah, rupa-rupanya orang yang mengamalkan, menghayati surah Al-Mulk. Surah ini juga dinamakan sebagai surah Al-Mujadilah, yang bermakna surah yang akan menjadi peguam bela, yang akan berdebat ketika mana seseorang di alam kubur. Dinamakan dengan nama tadi yang Ustaz sebut, surah Al-Munjiyah juga, ya, kerana surah ini ya menyelamatkan daripada seksa kubur, memberi syafaat kepada pembacanya, sebagaimana yang telah dijelaskan juga oleh Ibnu Abbas seperti yang telah Ustaz sebutkan tadi. Ya, jadi Masya Allah, surah Al-Mulk ni memang ada signifikannya, sahabat-sahabat sekalian, dengan surah yang mengenang nasib kita di alam kubur. Ya, ini bukan semata-mata kita baca, tapi yang lebih besar daripada itu, penghayatan terhadap surah Al-Mulk itu, iaitu yang sebenarnya menjadi hujah kepada kita, yang akan menjaga dan menyelamatkan kita di alam yang kita tidak ada peguam bela. Ya, di alam yang kita menghadapinya secara berseorangan, secara individu. Kita mengharapkan syafaat Al-Quran. Ya, kita mengharapkan pertolongan. Ya, Allah janjikan pertolongan itu boleh datang daripada syafaat Al-Quran. Maka di antaranya adalah dengan ya mengamalkan, menghayati isi kandungan 30 ayat surah Al-Mulk. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Surah ini, okey, baiklah, kita terus baca ya. Ustazah akan bacakan daripada ayat 1 hingga 5. Jadi kita akan sama-sama tengok bacaan kita, ya, sama-sama kita perbaiki bacaan. Cuma sebelum itu Ustazah akan bacakan sedikit beberapa hadis Nabi SAW yang menyatakan tentang keutamaan surah ini. Di antaranya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan imam-imam pengarang kitab Sunan 4, At-Tirmizi mengatakan ini adalah hadis hasan. Ya, an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala inna suratan fil Quran 30 ayah syafa'at li sahibiha ghufira lah tabarakalladzi biyadihil mulk. Diriwayatkan daripada Abu Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ada satu surah dalam Al-Quran, 30 ayat isi kandungan surah itu yang boleh memberi syafaat kepada pemiliknya. Sahibuha. Siapa sahibuha? Pemiliknya adalah orang yang selalu bacanya. Pemiliknya adalah orang yang beramal dengan isi kandungannya. Orang itu akan diampunkan dosanya. Iaitu surah Tabarakalladzi biyadihil mulk yang merujuk kepada surah Al-Mulk. Selain itu juga ada hadis diriwayatkan daripada Tabrani dan Tirmizi, ma akhrajahu Tabrani wal Hafidh Ad-Diya Al-Muqaddisi an Anas bin Malik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratun fil Quran khasaman an sahibiha hatta adkhalathu al-jannah. Hadis diriwayatkan oleh At-Tabrani, Al-Hafiz Ad-Diya Al-Maqdisi daripada Anas bin Malik, dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada satu surah dalam Al-Quran yang berdebat, membela pemiliknya, yakni pembacanya, sampai surah itu memasukkan orang itu ke dalam syurga. Maknanya debat-debat, peguam bela sungguh ni, ya, bela sahibuha, bela pemiliknya, yakni orang yang beramal dengan ayatnya, yang membaca ayatnya, sampai dipastikan orang itu boleh masuk syurga. Masya Allah, dengan izin Allah, ya, dengan rahmat Allah. Surah itu adalah Tabarakalladzi biyadihil mulk, iaitu surah Al-Mulk. Hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi daripada Ibnu Abbas mengenai penamaan surah Al-Mulk dengan nama Al-Waqiyah, Bil-Waqiyah wal-Munjiyah adalah hadis di mana Nabi SAW menyebut, hiya al-mani'ah, hiya al-munjiyah, tunjihi min azabil qabr. Nabi bersabda maksudnya surah itu menjaga, surah itu menyelamatkan, iaitu menyelamatkan pembacanya daripada siksa kubur.
Jadi itu gambaran ya sahabat-sahabat sekalian hadis-hadis Nabi tentang keutamaan surah Al-Mulk. InsyaAllah mari kita baca sama-sama ayat 1 hingga ayat 5. Ya insyaAllah nanti kita hafazkan. Nanti kita baca pula ayat ni masih kita solat sunat tuan-puan sekalian. Duha ataupun solat sunat tahajud insyaAllah bagi rasa ya sampai mendarah daging dalam jiwa kita insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير صدق الله العظيم. Maha suci Allah yang menguasai segala kerajaan dan dia maha kuasa atas segala sesuatu, yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan dia maha perkasa, maha pengampun, yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Tidak akan kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang maha pengasih. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu lihat sesuatu yang cacat? Kemudian ulangi pandangan kamu sekali lagi dan sekali lagi, nescaya pandanganmu akan kembali kepadamu tanpa menemukan cacat, dan ia pandanganmu dalam keadaan letih. Dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang, dan kami jadikannya bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar setan, dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Surah Al-Mulk ayat 1 hingga ayat yang ke-5. Baik sahabat-sahabat sekalian. Kita tengok sikit kenapa kita tengok daripada awal ayat, iaitu ya tabarakallazi biyadihil mulk. Tabarak, apa maksud tabarak? Maha suci Allah yang menguasai segala kerajaan. Tabarakallazi biyadihil mulk. Dalam ayat ini sahabat-sahabat sekalian, Allah mengagungkan zatnya yang maha mulia untuk memberikan ingatan, pengajaran, bimbingan kepada kita. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Maknanya Allah puji, Allah agungkan zatnya yang maha agung, yang maha mulia untuk menyatakan kepada kita, ya, supaya kita dapat ambil pengajaran, supaya kita faham maha suci Allah, maha agung Allah. Biyadihil mulk, yang pada keagungannya, pada kekuasaannya, seluruh kerajaan di langit, di bumi, seluruhnya adalah dalam keagungan dan kekuasaan Allah. Dia memberitahukan bahawasanya dialah yang mengelola semua makhluk sesuai dengan kehendaknya. Dialah yang sempurna kekuasaannya atas segala sesuatu. Tidak ada kuasa yang boleh melemahkannya. Dialah yang mengatur kerajaannya sesuai kehendaknya. Seperti mana meninggikan makhluk maupun merendahkan, menjatuhkan, memberi nikmat, membalas, menahan, seluruhnya dalam kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Bila kita sebut tentang Al-Mulk tadi sahabat-sahabat sekalian, ya Ustazah nak bawakan kaitannya sedikit ya dengan Asmaul Husna, iaitu Al-Malikul Malik, yang maha menguasai. Tabarakalladzi biyadihil mulk, Allah yang ada kerajaan
Dalam surah Al-Fatihah kita baca apa? Maliki yaumiddin. Allah yang menjadi raja seagung-agung yang menguasai seluruhnya pada hari kemudian, pada hari akhirat. Ya, dekat padang mahsyar nanti seluruhnya. Maknanya kekuasaan kerajaan Allah, langit dan bumi, dunia dan akhirat seluruhnya. Subhanallah, seluruhnya adalah milik Allah. Kalau kita lihat dalam nama-nama Allah, tuan-puan sekalian, nama Al-Malik, yang tadi telah Ustaz bacakan daripada surah Al-Fatihah sendiri, kemudian telah kita lihat dalam surah Al-Mulk ini sendiri, tuan-puan sekalian, dan kita nak tambah pemahaman kita kepada beberapa ayat lagi yang menyentuh tentang kekuasaan Allah, yang menyentuh tentang Allah memiliki seluruh kerajaan, seluruh kekuasaan. Di antaranya adalah surah Al-Mu'minun ayat 116. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fata'ala Allahul Malikul Haqq. La ilaha illa huwa Rabbul Arsyil Karim. Maka maha tinggi Allah, Raja yang sebenar, yang menguasai segala-galanya. Tidak ada Tuhan kecuali dialah yang menguasai arasy yang maha mulia. Dalam surah Al-Hasyr ayat 23. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus. Dialah Allah yang tiada ilah yang berhak disembah selain dia. Dia adalah Raja, penguasa yang maha suci. Dalam surah Al-Qamar, sahabat-sahabat sekalian, ayat 54 hingga 55. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu dalam taman-taman dan sungai-sungai, di tempat yang disenangi di sisi Allah, Malikim Muqtadir, yang maha agung, maha berkuasa. Jadi sahabat-sahabat sekalian, itu di antara ayat-ayat lain yang Ustazah dah bawa datang pada malam ini untuk kita melihat, untuk kita bertambah yakin, tambah memahami. Allahu Akbar, hebatnya Allah. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Segala-galanya dalam keagungan dan kekuasaan Allah. Bila sebut tentang al-mulk, kekuasaan, ulama membahagikan ataupun menjelaskan bahawa al-mulk ini sekurang-kurangnya kembali kepada 3 perkara. Yang pertama adalah Allah telah tetapkan sifat kekuasaan, keagungan baginya, yang merupakan sifatnya yang maha agung, yang maha mulia, yang terdiri daripada seluruh kesempurnaan, kekuatan, kemuliaan, kemampuan, keilmuan, pengawasan, hikmah yang maha luas, kehendak, pengaturan, kasih sayang, hukum yang merata pada alam semesta, di dunia dan di akhirat. Bahkan pada segala-galanya ada pada Tuhan, ada pada Allah Al-Malikul Mulk. Seperti mana yang Allah sebut dalam ayat Ali Imran ayat 189. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walillahi mulkus samawati wal ardh wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan milik Allah lah kerajaan langit dan bumi, dan Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Sekejap Ustazah ambil Al-Quran, kita tengok surah Al-Mulk. Semalam tuan-puan sekalian, dalam kuliah subuh yang Dr. Azhar berikan kepada kami sekeluarga, Ustaz telah memetik satu ayat saja untuk kami tadabbur, iaitu ayat ke-30 surah Al-Mulk. Ustazah bacakan dulu ayat ke-30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah, apakah kamu mengetahui jika telah terjadi sumber-sumber air kamu kering, maka siapakah yang akan dapat mendatangkan kepada kamu air yang mengalir?
Ustaz nak kaitkan dengan ayat yang pertama tuan-puan sekalian. Sebab dalam Quran ni kalau kita tengok antara ayat pertama dengan ayat terakhir itu ada kesinambungan dia. Ya, itu ada kesinambungan. Kadang-kadang pada ayat pertama, ayat yang awal-awal menyebut tentang nama-nama Allah. Al-Aziz, Al-Hakim, ya. Nanti kita akan tengok macam mana huraian datang daripada ayat-ayat selepas itu. Nanti pada ayat yang akhir seolah-olah macam satu kesimpulan, ya, satu yang maknanya menjelaskan lagi kepada kepada makna ayat yang awal tadi. Boleh jadi begitu juga ia berlaku dalam pemahaman ataupun tafsir, ya, pemahaman kita terhadap tafsir Al-Quran, termasuk dalam surah Al-Mulk tadi. Tengok Allah tanya, katakanlah wahai Muhammad, kalau Allah keringkan setitik air pun tak ada di dunia ini. Cuba bayangkan tuan-puan sekalian. Ya, dalam pada kita rasa kita berkuasa, dalam pada kita rasa kita ni hebat, ya, kita rasa kita ni banyak amal, kita rasa kita banyak duit, banyak ilmu, banyak pengaruh, banyak macam-macam banyak. Bawa datang, ingatkan tadabbur ayat 30 surah Al-Mulk. Katakan wahai Muhammad, kalaulah Allah keringkan seluruh air, pergilah ke utara cari air, setitik pun tak ada. Bermula dengan kita masuk dalam tandas rumah kita, bangun pagi, buka paip air, setitik air tak keluar. Tanya anak-anak bila air lain ada air tak? Tak ada air. Pergi sana, pergi sini, tiba-tiba Isytihar Malaysia satu titik air pun tak ada. Ya, cuba tanya pula negara jiran, kok boleh beli air daripada negara jiran? Kami pun tak ada air. Di perigi kering, di sungai kering, di laut kering, tanyakan. Allah katakan kepada Nabi SAW, Qul, katakan, tanyakan kepada mereka. Kalau Allah keringkan air ni, tanya siapa yang boleh bawa datang setitik air? Apatah lagi air yang mengalir. Siapa yang boleh bawa datang air? Siapa yang boleh turunkan hujan? Ya, kok laut ke sungai ke apa semua datang daripada sumber air yang Allah turunkan. Mana kalau Allah tak turunkan hujan? Siapa yang boleh bawa datang? Sehingga kan dibawakan satu kisah tuan-puan sekalian. Ya, bagaimana seorang ulama bertemu dengan Harun Ar-Rashid. Ya, bertanya, ya tuanku, sekiranya tuanku khalifah ketika itu, ya tuanku, katalah tuanku sakit. Ya, tuanku ada banyak harta, tuanku sakit. Sakit bagaimana? Sakit yang betul-betul sakit, dan sakit itu pula ya dalam keadaan maknanya menahan haus yang amat-amat sangat. Sangat haus. Katalah dekat nak mati dah ni ya, sakit di pelantar kematian yang amat-amat haus. Makna kata kalau tak minum boleh mati. Kalau tak minum boleh mati. Ketika itu, ni tanya seorang ulama tanya kepada khalifah, ketika itu kalaulah ditawarkan kepada tuanku untuk dapat seteguk air, nilainya adalah separuh daripada harta tuanku, tuanku sanggup bayar ke tak sanggup bayar? Kalaulah dengan seteguk air itu boleh menyelamatkan tuanku daripada mati, ya, mati kekeringan, mati kebuluran, tuanku sanggup bayar tak? Kalau tuanku tak bayar, kalau tuanku tak dapat air seteguk, tak dapat air secawan, tuanku mati. Sanggup tak tuanku bayar dengan separuh daripada harta tuanku? Katanya khalifah itu, ya, kalau kena pada aku demikian, aku sanggup bayar dengan separuh daripada hartaku. Kemudian ditanya lagi oleh ulama tu, bagaimana pula kalau tuanku ia dapat penyakit, tak boleh nak buang air. Air banyak dalam badan, minum-minum, makan, tapi tak boleh nak keluarkan, tak boleh nak keluar, tak boleh nak kencing, tak boleh nak buang air. Ya, ketika mana tuanku tahan sakitnya, yang sakit tu boleh bawa mati kepada tuanku, maka dikatakan kepada tuanku, kalau tuanku nak keluarkan, ya, air, nak keluarkan, nak buang air kecil, nak keluarkan air kencing tu tuan-puan sekalian, ya, maknanya tuanku kena bayar dengan separuh daripada harta tuanku. Kalau tak boleh mati, apakah tuanku sanggup? Maka jawab tuanku tadi, kalau kena pada beta macam tu, ya, beta sanggup nak bayar dengan separuh daripada harta beta. Sebab kalau tak ada guna juga ada harta banyak. Maka apa kata ulama tadi? Kalau demikian, seluruh yang tuanku ada, harta-harta semua ni, itu hanya menyamai, ya, 2 gelas air je. 1 gelas air nak hidup, 1 gelas air nak buang air tadi. Ya, nak gambarkan apa dia? Tak adalah hebat sangat. Ya, sebab apa? Sebab kita tak memiliki apa-apa. Sebab tu Allah suruh tanya setitik air mana kamu nak cari? Ya, kalau aku keringkan dunia ini daripada air. Inilah Allah yang Maha Agung, yang Maha Kuasa tuan-puan sekalian. Ya, Malikul Mulk. Allah yang mempunyai segala-galanya. Walillahi mulkus samawati wal ard. Seperti mana disebut dalam surah Ali Imran ayat 189. Kita bercakap tentang 3 perkara yang disebut oleh para ulama tentang al-mulk,
ya, untuk memahami al-mulk, kekuasaan, keagungan Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, semua makhluk, sama ada orang yang tinggi kedudukan maupun orang yang rendah kedudukannya, baik para raja maupun para hamba, semuanya membutuhkan, memerlukan, berhajat kepada Allah. Semuanya meminta kepada Allah segala hal yang mereka hajatkan. Tidak ada satu pun yang boleh keluar daripada kekuasaan Allah. Dan tidak ada satu makhluk pun yang tidak memerlukan kekuasaan, memerlukan pertolongan Allah dalam hal mengadakan sesuatu, menghalang sesuatu, membantu kemaslahatan, menolak bahaya, anugerah, pemberian dan segala-galanya. Bahkan diberikan kehidupan, diberikan kematian, semua daripada Allah. Ya, seperti mana yang Allah sebutkan dalam surah Al-Mulk ayat pertama, dan surah Az-Zukhruf ayat 85 juga dimulakan dengan wa tabarakalladzi lahu mulkus samawati wal ardh wa ma bainahuma wa 'indahu 'ilmus sa'ah wa ilaihi turja'un. Dan maha suci Allah yang mempunyai kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya, dan di sisinya lah pengetahuan tentang hari kiamat, dan hanya kepadanya lah kamu akan dikembalikan. Jadi bila kita beriman dengan Allah yang memiliki biyadihil mulk, yang memiliki kerajaan, kekuasaan, keagungan, apa dampaknya kepada kita, keimanan tersebut? Ya, hasil dia, natijah dia apa dia? Kita akan merasakan bahawa kita adalah hamba Allah yang hina, yang tidak ada apa-apa, yang selama-lamanya berhajat, memerlukan apa saja, ya, mestilah minta kepada Allah, mestilah mengabdikan diri kepada Allah, kerana Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Kita boleh memahami lebih lanjut dengan melihat kepada surah Fatir ayat 15 hingga 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, ya ayyuhan nas, wahai manusia, antumul fuqara'u ila Allah. Kamu adalah orang yang sangat fakir. Fuqara ni maksud dia apa? Kalau kita tengok dalam terjemahannya, tuan puan sekalian, fuqara ni adalah yang sangat memerlukan, yang sangat membutuhkan, yang sangat berkehendak. Wahai manusia, kamulah makhluk yang sangat berkehendak kepada Allah, yang sangat memerlukan Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Sedang Allah itu maha kaya, yakni tidak memerlukan sesuatu apapun, hamid, lagi maha terpuji. Jadi tiap-tiap kali sahabat-sahabat sekalian kita baca surah Al-Mulk ini, ya, tabarakalladzi biyadihil mulk, tiap-tiap kali kita mulakan, kita baca, tiap-tiap malam kita baca, ya, dengan kita berharap, ya Allah, jadikanlah surah ini hujah kepada kami, pembela kepada kami, ya, seperti mana yang telah disebut oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis baginda, ya, besok akan jadi syafaat kepada kami. Dalam masa yang sama juga sahabat-sahabat sekalian, makin kita ulang, makin kita baca tabarakalladzi biyadihil mulk, semakin kita rasa apa? Kebergantungan kita kepada Allah. Semakin bertambah nilai ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan yang ketiga, ya, memahami tentang Al-Mulk tadi, bagi Allah lah segala pengaturan, pentadbiran yang pasti akan terlaksana. Tidak ada yang boleh menahannya, tidak ada yang boleh menghalangnya. Apa sahaja yang Allah kehendaki, apa sahaja yang Allah atur, segala-galanya pasti akan terjadi. Idza aradallahu syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, jangan risau banyak benda dalam hidup. Yang boleh kita nak bagi risau lebih sikit kalau kita ni kurang bertakwa. Ya, kalau kita banyak dosa tapi melengah-lengahkan taubat. Tapi dalam urusan dunia kita, tuan puan sekalian, ya, tentang masalah rezeki, ya, tentang masalah macam-macam lah, masalah keluarga, masalah kewangan, ya. Kita bercakap sekarang sama ada dalam fasa pandemik ataupun pasca pandemik, ya, COVID-19, memang ada kesulitan di sana, ada cabaran, tapi kita ada Allah. Ya, kita ada Allah yang mengatur segala lalu lintas rezeki. Kita ada Allah yang menguasai segala-galanya. Allahu Akbar. Nak jadi manusia yang betul-betul yakin dengan Allah,
Yang apa-apa hal tolong minta dengan Allah. Nanti kita akan lihat lanjutan pada ayat yang kedua surah Al-Mulk, tuan-puan sekalian. Ya, sebab apa? Sebab kalau kita benar-benar beriman dengan ayat yang pertama, kita yakin pada Allah, biyadihil mulk, nanti kita akan dapat, ya, kita akan cuba selaraskan dengan ayat yang kedua, pemahaman kita bagaimana dampaknya terhadap kehidupan yang penuh berkualiti semasa hidup dan sebagai persediaan kita semasa mati. Ya, Ustazah ulang balik yang ketiga tadi. Baginya pengaturan yang pasti terlaksana. Dia mentakdirkan bagi makhluknya apa yang dia kehendaki dan menghukumi dengan apa yang dia inginkan. Tidak ada yang dapat menolak takdirnya. Tidak ada yang mampu mengalahkan hukumnya. Baginya lah hukum yang berlaku pada makhluk, baik secara syar'i ataupun kauni, iaitu hukum alam dan sebagainya, dan sebagai pembalas dan apa-apa jua pembalasan. Baginya hukum takdir yang berlaku semua takdir, pengadaan daripada Allah, pertolongan daripada Allah, penghidupan dan pematian dan seluruhnya daripada ketentuan Allah. Sahabat sekalian, Ustazah mencelah sikit. Minta maaf kalau Ustazah kongsikan beberapa perkara yang memang itu berlaku sekitar hidup Ustazah sekarang, ya, sekarang. Ustazah mendampingi orang sakit sekarang, ya. Seorang memang sakit, maknanya salah seorang kakak satu sakit dekat ward lah, ya, sakit yang memang nampak lah tenat tu. Ayah Ustazah pula kanser juga, dua, kalau ikutkan diagnos tu dua kanser prostat dengan kanser hati. Kedua-duanya stage 4. Tapi Masya Allah, Abah macam biasa je, ya, macam biasa. Maknanya boleh bawa kereta lagi, boleh macam biasa, macam orang tak sakit, ya. Tapi tetap dapatkan rawatan, alhamdulillah. Okey, bila kami kata Abah macam mana ni nak bagi semangat pada kakak ni kan, ya. Okey, Abah pun datang. Abah datang. Ustazah dengar apa ayah Ustazah cakap pada kakak Ustazah. Ya, Abah kata apa? Ini Ustazah nak hurai sikit tentang ni, ya. Bagi Allah segala-galanya. Bagi Allah seluruh penghidupan, menghidupkan, dan bagi Allah mematikan dan semuanya. Apa ayah Ustazah kata? Ayah Ustazah kata, okey, semua ini, soal hidup dan mati ni, semuanya balik pada Allah. Kita ni sebenarnya urusan besar kita apa dia? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu urusan besar kita. Ya, sebab itu kita apa-apa hal je, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, itu urusan besar kita. Kita nak memahami maksud kita berada di sini dan kita dalam proses untuk balik kepada Allah. Itu yang ayah Ustazah cakap pada kakak Ustazah. Kakak Ustazah dengar je. Itu urusan semua orang. Urusan semua orang. Urusan apa? Untuk dia memahami kenapa dia mesti ada di sini. Kenapa dia mesti berada di atas muka bumi ini. Sama ada dia sehat, sama ada dia sakit, sama ada dia kaya, dia miskin, sama ada apa pun, duduk di atas, ada diberikan kekuasaan oleh Allah ataupun duduk di bawah, dipandang hina oleh semua orang, tetap urusan yang paling besar adalah untuk memahami kenapa aku di sini. Kenapa aku diberikan masa? Kenapa aku diberikan usia? Kenapa? Jadi ini urusan yang paling besar untuk memahami kenapa kita di sini. Jawabnya kenapa? Untuk kita menjadi hamba Allah yang mengabdikan diri kepada Allah. Dan sekarang anak Abah diuji dengan sakit. Anak yang lain sedang sehat. Anak yang sakit ataupun anak yang sehat, kedua-duanya berada pada tempat, kondisi, suasana yang sama, iaitu kedua-duanya sedang diuji oleh Allah untuk melihat dia memahami ataupun tidak kenapa dia duduk di sini, lahir di atas dunia ini, sama ada dia menikmati sehat ataupun dia menikmati sakit. Jadi kalau kita sedar kenapa kita di sini sebagai hamba Allah, Allah beri kita nikmat, kita bersyukur, Allah beri kita musibah, kita sabar, ya, kita memuji Allah ketika susah dan senang, sebab kita dalam proses nak kembali kepada Allah. Bahkan boleh jadi orang yang sakit, ya, tiba-tiba dipanjangkan usia lebih lama daripada orang yang sehat. Orang sehat pula berlaku kematian secara tiba-tiba. Sebab semua itu hak Allah. Semua itu urusan Allah. Jadi fahami maksud kenapa kita berada di sini. Ya, kenapa Allah rehatkan kita daripada dunia dan kita berada sekarang ni di atas katil, sakit. Yang penting Allah nak suruh puji Allah. Allah nak suruh ingat kepada Allah. Ya, jadi tak ada apa yang kita, sebab kadang-kadang orang sakit ni dia ada rasa macam bestnya kalau jadi macam orang lain, bestnya kalau jadi macam orang sehat, bestnya boleh jadi macam orang sehat ke sana kemari memberikan kebajikan kepada manusia, best jadi macam adik ni sehat boleh ceramah-ceramah sana sini. Dah lupakan kata ayah Ustazah. Sebab apa? Sebab di sini kita sama saja. Kenapa? Nak memahami kenapa kita berada di sini.
Sebab kita tetap diuji oleh Allah untuk menjadi hamba Allah yang sebenar. Soal mati ni semua akan rasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua nyawa yang hidup pasti akan dha'iqah, akan merasai kematian. Jangan ditakutkan dengan kematian. Ya, yang paling penting apa dia? Ya Allah, boleh jadi sakit ini merupakan jalan untuk apa? Untuk Allah naikkan darjat. Boleh jadi sakit ini menjadi jalan, ya Allah, Allah rehatkan kita daripada fikir segala kerenah dunia. Sebab kita tak mampu dah nak fikir semua, nak berjalan pun tak mampu. Dah cukup duduk di sini. Untuk apa? Untuk memuji Allah, bertasbih, zikrullah, untuk istighfar, untuk selawat pada Nabi, untuk dapatkan doa-doa mustajab. Sebab doa orang sakit. Ya, mudah-mudahan dengan jalan tu Allah sedang maknanya menyediakan kepada kita track kita nak kembali kepada Allah. Sebab semua orang akan kembali. Track nak kembali kepada Allah dalam keadaan apa? Ya Allah, macam dihamparkan permaidani merah oleh Allah kepada hambanya ini. Macam mana tuan-puan? Ya, masa Ustazah dengar yang Ustazah cakap macam tu. Ya, Allahu Akbar. Ya, Allah nak hampar permaidani merah untuk kita balik kepada Allah. Macam mana yang kita belajar? Kita belajar macam mana tuan-puan tentang alam roh? Ya, kalau ketika mana roh itu adalah roh yang baik, roh orang soleh tuan-puan sekalian, Masya Allah, lalu lintas langit sana riuh rendah menyambut kedatangan roh yang soleh ini. Riuh rendah. Ya, wanginya, roh siapa ni? Ya, wanginya, siapa yang datang ni? Malaikat yang mengiring yang mengatakan ini adalah Fulanah binti bin Fulan, Fulan bin Fulan. Ya, wanginya, ini orang soleh. Tengok macam mana puji-pujian daripada malaikat. Permaidani merah Allah bentangkan untuk kita kembali. Ya, menghadap Allah Azza wa Jalla. Kalau itulah yang Allah sedang sediakan, kita nak puji ataupun kita nak mengeluh, kita nak kritik takdir ataupun kita nak menerima, pasti jawapannya, ya, kita benar-benar memahami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita akan memuji Allah. Tasbih, tahmid banyak-banyak. Jadi Masya Allah tuan-puan sekalian, ini adalah hukum Allah, hukum takdir daripada Allah. Allah yang mengadakan, Allah yang memberikan sakit, Allah bagi masalah, Allah bagi package kesihatan, Allah bagi package pertolongan, solusi dan sebagainya. Semuanya biyadihil mulk, biyadihil mulk. Tak ada satu pun yang terkeluar daripada garis ataupun kerangka kekuasaan yang maha hebat yang Allah miliki. Baginya hukum-hukum syariat, dia mengutuskan para rasul dan menurunkan kitab-kitabnya serta mensyariatkan berbagai bentuk syariat. Allah lah menciptakan makhluk untuk melaksanakan hukum yang satu dan memerintahkan mereka untuk berjalan di atas hukum Allah dalam masalah akidah, masalah akhlak, ucapan, perbuatan yang lahir maupun yang batin, dan melarang mereka daripada melampaui hukum itu. Sebab tu bila orang faham tabarakalladzi biyadihil mulk, kita akan patuh kepada Allah. Ya, sebab apa? Sebab di dalam daerah kekuasaan yang begitu, yang maha luas, yang tak dapat kita nak gambarkan kekuasaan tu, di situlah termasuk hukum hakam Allah yang harus kita taati. Ya, kita semua ni manusia yang lemah sangat. Ya, nak kena patuh kepada Allah. Ya, nak kena ikut syariat Allah. Tadi telah saya sebutkan dalam masalah akidah, masalah akhlak, ucapan, perbuatan yang lahir maupun yang batin, semuanya nak taat kepada Allah. Baginya hukum pembalasan, iaitu pembalasan atas semua perbuatan yang baik maupun yang jelek di dunia dan di akhirat. Memberikan pahala kepada yang berbuat taat dan menyiksa yang berbuat maksiat. Semua hukum-hukum Allah ini mengikut kepada keadilan Allah, hikmah, kebijaksanaan Allah, dan semuanya termasuk dalam makna kekuasaan Allah. Jadi memang ya, tak dapat kita nak sebut hanya dengan perkataan-perkataan tuan-puan sekalian untuk menggambarkan pada Allah lah seluruh kekuasaan dan keagungan itu. Ada disebut oleh Ibn Al-Qayyim rahimahullah, ya, maksudnya adalah sesungguhnya hakikat kekuasaan itu, ya, dengan adanya pemberian, pencegahan, pemuliaan, penghinaan. Maknanya Allah boleh memuliakan, Allah boleh menghinakan siapa yang Allah kehendaki. Memberi pahala dan seksa, memurkai dan meredai, menguasai dan mencabut, memuliakan atau menghina. Seperti mana firman Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran, iaitu pada surah Ali Imran ayat 26 hingga ayat 27. Ya, Ustazah bacakan ayat tersebut. Ustazah percaya tuan-puan sekalian juga selalu mengamalkan ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha'
وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ayat ni tuan-puan, Ustazah minta kita hafazkan. Selalu baca waktu pagi tuan-puan sekalian supaya apa? Supaya kita ni segar, semangat kita kuat. Ya, kita cekal, kita teguh, kita tegap ya untuk menjadi hamba Allah yang sebenar, untuk memulakan kehidupan, mencari usaha rezeki dan sebagainya. Semuanya dalam keadaan apa? Kita memang tegak. Kita cekal. Siapa yang mencekalkan kita, yang meneguhkan kita? Allah. Allah yang maha berkuasa. Kita telah menanamkan dalam keyakinan kita dengan ayat-ayat yang kita baca tadi. Apa maksud ayat tadi? Katakanlah, wahai Tuhan, wahai Allah yang mempunyai kerajaan, Engkau berikan kerajaan kepada orang yang Engkau kehendaki dan Engkau cabut kerajaan dari orang yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan orang yang Engkau kehendaki dan Engkau hinakan orang yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkau lah segala kebajikan. Sesungguhnya Engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Engkau masukkan malam dalam siang. Engkau masukkan siang dalam malam. Engkau keluarkan yang hidup dari yang mati. Engkau keluarkan yang mati dari yang hidup. Dan Engkau beri rezeki kepada siapa saja yang Engkau kehendaki tanpa hisab ataupun tanpa batas. Masya Allah. Ya, mutlak kekuasaan dan keagungan Allah. Tanyalah orang yang sombong takabur, boleh tak dia tahan supaya malam tak tukar jadi siang? Boleh tak dia tahan supaya siang jangan jadi malam, siang saja? Ya, tanyalah, tengoklah sejarah peradaban manusia yang Allah berikan kerajaan kepada mereka. Yang Allah berikan sedikit kuasa pemerintahan kepada mereka. Kuasa pemerintahan mana yang bertahan selama ribuan tahun? Kuasa pemerintahan mana yang bertahan puluhan tahun dan ratusan tahun? Kita katalah betapa hebatnya ya, tamadun-tamadun dulu, tamadun Sumeria lah, Mesopotamia lah, tamadun Mesir Purba, ke mana? Semua tak ada dah. Manusia tu semua mati belaka, tak tinggal baka tuan-puan sekalian. Ya, kita sebut dulu tamadun Rom, Masya Allah begitu hebat. Tamadun Parsi, mana tamadun-tamadun tu sekarang? Bahkan kerajaan yang Allah pernah berikan kepada Nabi Daud, Nabi Sulaiman, juga semua adalah kerajaan-kerajaan yang akan berakhir. Ya, kekuasaan yang akan berakhir. Yang betul-betul mutlak mempunyai kekuasaan, kegagahan, kesempurnaan. Lillahi mulkus samawati wal ard. Hanya bagi Allah lah segala kerajaan di langit dan di bumi. Sebab itu orang yang yakin kepada Allah, orang yang sibuk memuji Allah, orang yang penuh keimanan kepada Allah, jiwanya gagah, jiwanya kental. Kenapa? Dia bersama dengan kuasa yang tidak pernah akan pudar. Ya, sama sekali tidak pernah akan lemah, tidak akan pernah terjejas. Ya, kenapa? Ini adalah kekuasaan yang mutlak, kekuasaan yang maha sempurna, yang maha hebat. Itu dampaknya tuan-puan sekalian, bagaimana kita mengulang-ulang ayat yang pertama surah Al-Mulk tadi. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian ya, minta maaf. Kita ni tak pindah ayat lagi, baru ni ayat pertama tak pindah ayat kedua. Baik. Kita pindah ayat kedua Okey, pindah pada ayat kedua. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Iaitu Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan Allah Maha Perkasa, Dia Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Jadi Allah jadikan kehidupan, ya, allazi khalaqal mauta wal hayah. Didahulukan yang menciptakan mati, kemudiannya hidup untuk menguji kamu siapa antara kamu yang lebih baik amalnya. Yang disebut dalam ayat ini, ya, siapa di antara kamu ayyukum ahsanu amala, siapakah di antara kamu yang paling baik amalnya. Baik, ada beberapa perkara kita nak tahu kat sini. Pertama sekali tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, kita nak memahami tentang kenapa dimulakan yang menciptakan allazi khalaqal mauta, ia disebut yang menciptakan mati terlebih dahulu, baru disebut tentang hidup. Dia ada beberapa penjelasan. Pertama, dengan merujuk kepada
hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innallaha azalla bani Adam bil mauti wa ja'ala ad-dunya dara hayatin thumma dara mautin wa ja'ala al-akhirata dara jazain thumma dara baqain. Maksudnya adalah sesungguhnya Allah menghinakan Bani Adam dengan kematian, menjadikan dunia sebagai negeri kehidupan, kemudian negeri kematian, menjadikan akhirat sebagai negeri pembalasan, kemudian negeri keabadian. Maksudnya begini, manusia tu diberikan negeri hidup. Negeri hidup ni negeri dunia. Manusia tu diberikan negeri hidup, tapi kemudian negeri hidup berakhir dengan negeri kematian. Adapun negeri akhirat adalah negeri pembalasan. Dan negeri pembalasan iaitu negeri akhirat ni adalah negeri keabadian yang tidak ada kematian lagi. Jadi kita renung baik-baik. Ya, kita renung baik-baik, ada dunia, ada akhirat. Ya, dunia kita sebut sebagai kita hidup di dunia. Tapi ingat, kehidupan di dunia ini akan datang kematian. Tapi bila sebut tentang hari akhirat adalah hari kehidupan yang sebenar, sebab itu adalah hari pengabadian. Itu satu perkara. Menunjukkan tentang besarnya maksud mati dalam erti kata inilah maksud yang sebenar dalam hidup kita. Ketika mana seseorang itu mendapat kesejahteraan pada hari matinya, kesejahteraan semasa matinya, kesejahteraan sesudah matinya, itulah kehidupan yang sebenar. Sebab hari mati kita tu tuan-puan sekalian, kesejahteraan semasa mati kita, kesejahteraan selepas mati kita, itulah penyambung kehidupan keabadian yang sebenar-benar. Jadi jangan sampai hidup di dunia tapi melupai mati. Jangan sampai hidup di dunia, serakah dengan dunia tapi tak bersiap dengan kesejahteraan selepas kematian. Itu satu perkara. Dan yang kedua, boleh kita fahami juga, mati di sini maksudnya dulu kita tidak ada. Kemudian Allah adakan. Dulu roh kita tidak ada, kemudian Allah ciptakan, lalu dihidupkan dan kemudian dimatikan kembali. Wallahu a'lam, yang kita boleh lihatlah, mana-mana sajalah dalam bentuk huraian tadi, tentang maksud ayat yang kedua, kenapa disebut tentang mati dan hidup. Yang ketiga, sahabat-sahabat sekalian, disebutkan tentang mati dan hidup, nak menggambarkan bahawa hebatnya cerita kematian ni. Sebab kadang-kadang yang kita banyak fikir, sahabat-sahabat sekalian, sekejap Ustaz rujuk pada satu kitab lagi. Kadang-kadang yang kita banyak fikir tuan-puan sekalian adalah kita fikir tentang hidup saja. Tapi ada satu sifir yang jangan sampai kita terlupa. Okey, saya tunjukkan sifir tu. Jangan sampai kita terlupa tentang sifir kehidupan dan kematian. Apa dia? Baik. Kalaulah kita buat satu graf tuan-puan sekalian, graf, kita buat gambaran macam ni lah. Kita bagi gambaran, okey ni tanah. Seolah-olah kita nak gambarkan ke atas ni hidup, bawah tanah ni mati. Hidup ni atas tanah, bawah tanah ni mati. Itu gambaran kasar. Mari kita lihat apa yang kita perlukan masa kita hidup dengan apa yang kita perlukan masa kita kat bawah tanah ni. Simbolik kepada kita dah mati. Masa kita duduk atas tanah, terlalu banyak keperluan sahabat-sahabat sekalian. Terlalu banyak. Dan kadang-kadang kita jadi lupa dengan sebab keperluan yang banyak, keinginan yang banyak masa kita hidup atas tanah, kita lupa yang kita sedang diuji. Ayyukum ahsanu amala. Kenapa? Ustaz bagi contoh. Kita hidup atas tanah tuan-puan, kita perlukan kasih sayang, kita perlukan keluarga, kita perlukan pendidikan, kita perlu pasangan hidup, kita perlu anak, perlu tempat tinggal, perlu kenderaan, perlu kerjaya, perlu gaji, perlu makan, perlu minum, macam-macam keperluan. Dan kita berusaha sehabis-habisnya untuk mencari keperluan tersebut, berusaha berikhtiar, memenuhi keinginan tersebut. Malah sehingga ada orang lupa bahawa dia sedang diuji oleh Allah. Ayyukum ahsanu amala. Ada orang terbabas, larut dalam apa? Dalam mencari harta sampai lupa kepada Allah. Mencari kesenangan hidup, kesenangan keluarga sampai lupa kepada kesejahteraan hidup selepas mati. Tapi kalau kita lihat tuan-puan, hidup bawah tanah ni apa dia? Simbolik kepada kematian. Apa yang diperlukan? Perlu makan lagi ke? Perlu minum ke? Perlu apa ke? Subhanallah. Di bawah tanah tu apa yang kita perlukan? Apa yang menjadi kebutuhan kita? Yang menjadi kebutuhan kita tuan-puan sekalian adalah 3 perkara. 3 perkara. Yang pertama adalah ilmu yang bermanfaat. Yang kedua adalah doa anak yang soleh. Dan yang ketiga adalah
sedekah yang mengalir pahalanya, ataupun sedekatun jariyah. 3 perkara ni. Tak ada dah dalam lepas mati kita nak cik makan macam mana, nak cik minum macam mana. Tak, itu bukan urusan kita dah. Ya? Macam mana cara orang dah mati makan, macam mana cara orang dah mati minum, kita pun tak pernah tahu pun tuan-puan. Itu semua tu tak tahu dah macam mana alam tu. Tapi kebutuhan setelah kita duduk bawah tanah, simbolik pada kematian apa dia tuan-puan? Kita menanti-nanti anak kita ada 5 orang. Mana dia doa anak yang soleh? Tapi apakan daya, kita lupa masa kita hidup di atas tanah. Kita diuji oleh Allah. Ayyukum ahsanu amala. Kamu ada anak, kenapa kamu tak didik kepada Islam? Kamu ada anak, kenapa kamu tak kenalkan mereka kepada Allah? Kamu ada anak, kenapa kamu tak didik mencintai Nabi SAW? Kamu ada anak, kenapa anak kamu tak boleh jadi aset yang penting kepada kamu? Jadi subhanallah, manusia mengetahui tentang mati dan hidup. Allah mencari, Allah nak menilai. Ayyukum ahsanu amala. Sebab kedua-duanya bergandengan. Kita bukan hidup atas dunia saja dan kita bukan mati saja. Kedua-duanya saling lengkap melengkapkan. Maka tengok kebutuhan kita lepas kita mati tuan-puan. Yang kalau Zah buat gambar rajah, ini atas tanah, ni bawah tanah. Tengok-tengok bawah tanah. Itulah 3 keinginan yang paling utama. Apa dia? Menanti-nanti doa anak yang saleh. Yang kedua, kita mencari, kita menanti mana pulangan terhadap ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang kita sampaikan, ilmu yang kita ajarkan, ilmu yang kita kongsikan. Ilmu yang bermanfaat tuan-puan sekalian, ilmu yang kita sampaikan kerana Allah. Ilmu yang menjadi ibadah, yang amal soleh yang Allah terima. Itu akan jadi ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang diamalkan oleh masyarakat. Ya, selama mana mereka mengamalkan akan kembali kepada kita yang mengajar, yang menyebarkan. Dan apa keinginan, kebutuhan kita ketika itu, iaitu pada sedekah jariyah. Ya, sedekah yang mengalir. Masa kita hidup, kita buat tuan-puan, nanti datanglah memenuhi keperluan dan kebutuhan kita lepas kita duduk bawah tanah ini. Jadi Masya Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayyukum ahsanu amala. Siapakah di antara kamu yang sedar bahawa Allah uji hidup dan mati dia untuk mencari siapakah di antara kamu yang paling berkualiti sekali hidup dia. Berkualiti amalan dia. Ia tidak disebutkan aktsaru amala, tidak dikatakan yang paling banyak amal, tapi yang disebut adalah ahsanu amala, menunjukkan kepada kualiti, bukan semata-mata kuantiti. Ini bukan soal banyak tak banyak amal, tapi soalnya apa? Bagus tak bagus amal, baik tak baik amal, cermat tak cermat amal, terbaik tak ihsan yang ada pada amal tersebut. Ya, sifat apa ni? Ihsan yang ada pada amal, kebaikan, terbaik yang ada pada amal, kualiti yang ada pada amal, itu yang Allah nilai sahabat-sahabat sekalian. Kalaulah aktsaru amala, kalaulah yang paling banyak amal, bertuahlah orang kaya. Bila dia kaya, dia lagi banyak sedekah daripada orang miskin. Tapi Allah yang maha adil, Allah yang maha luas rahmat, Allah menilai ahsanu amala, bahkan kamu miskin, kamu hanya boleh bagi 10 sen saja sehari, tapi itu adalah ahsanu amala, seorang miskin boleh berikan walaupun dia perlukan RM1, dia perlukan RM2, tapi dia sedekah di jalan Allah dan dia terpaksa berpuasa pada hari itu kerana keluarkan sedekah tadi. Itu ahsanu amala yang Allah akan terima. Jadi Allah bukan menilai kepada aktsaru amala, sebanyak-banyak sedekah kamu, sebanyak-banyak amalan kamu, tapi Allah menilai sebaik-baik amal kamu. Amal yang baik adalah amal yang boleh berlanjutan sampai kita duduk bawah tanah nanti tuan-puan. Mengalir sampai hari kita mati, itu amal yang paling baik. So kena fikirkan sahabat-sahabat sekalian, ya, macam mana dengan kehidupan dan kematian yang menjadi ujian Allah kepada kita semua. Kalau kita lihat, ya, Allah berikan kepada kita kehidupan ni sahabat-sahabat sekalian. Ustaz tak dapat nak tunjuk gambar rajah ya. Nanti insya-Allah lah kalau ada masa yang lain lah ya. Tak sempat nak sediakan nota untuk hari ni. Ustazah sekarang ni banyak ulang alik ke hospital ya. Jadi masya-Allah ya. Masa pun sangat mencemburui jugalah ya. Ustaz harap tuan-puan boleh bayangkan apa yang Ustaz cakap ni. Okey. Ini adalah kotak keinginan manusia ataupun kita kata kotak keinginan ataupun kotak kehidupan manusia. Manusia tu akan diberikan kekuasaan, jabatan, pangkat, kekayaan, ada status sosial, isteri, anak, ada ilmu, ada keterampilan, ada harta, ada kesihatan, ada umur. Sebenarnya setiap orang ni dapat semua-semua ni. Tapi mungkin pada daerah ataupun lingkungan, beza dia, ada orang dapat lingkungan besar, ada orang dapat lingkungan kecil. Ya. Jadi Allah bagi anak, bagi harta, bagi macam-macam. Tapi Allah uji dengan semua benda tu, semua yang Allah bagi tu,
ada satu dilalui, diambil, ya, kemudian digunakan dengan jiwa yang dipenuhi dengan kerakusan, ya, yang meraihkan, maknanya ikut bisikan-bisikan iblis, ya. Ada kekuasaan tapi ikut iblis. Ada jabatan, ada pangkat, ada kekayaan tapi ikut nafsu. Macam tu maksud dia. Tapi ada satu golongan lagi, diberi Allah harta, diberi Allah pangkat, diberi Allah ilmu, diberi Allah keluarga anak, tapi Masya Allah dia dia menguruskan segala kurniaan Allah itu dengan jalan syariat Allah. Ya, dengan lengkapnya Islam yang Allah turunkan, dengan akidah tauhid, dengan syariat yang Allah turunkan, ya, melalui Nabi SAW, dengan akhlak yang telah diperjelaskan, ini akhlak Islam, ditunjuk carakan oleh Nabi SAW, maka ketika itu kita akan nampak ada dua jalan yang akan terpisah, ya, yang akan jalan maknanya jalan yang akan menyimpang. Satu itu menghala kepada mana? Menghala kepada azab yang pedih, satu lagi menghala kepada rahmat, keredaan Allah. Jadi ini adalah gambaran tuan-puan bagaimana ketika mana kita memiliki, Allah pinjamkan kepada kita kehidupan, kita nak urus macam mana kehidupan tu. Sebab urusan kita itu akan membawa kita kepada jalan tersebut. Jalan melencongkah atau jalan yang luruskah? Kalau jalan yang lurus, itulah jalan yang telah Allah kurniakan, Allah berikan kepada para anbiya, para syuhada, para salihin, iaitu jalan ketaatan kepada Allah, mentauhidkan Allah, syariat Allah, dan berakhlak dengan apa saja yang diredai dan disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi kalau kita menyimpang, ada harta, ada anak, ada kehidupan, tapi kita buat cara kita sendiri. Didik anak pakai cara sendiri. Ya, maknanya tak rujuk langsung pada Quran dan Sunnah. Tak ambil tahu langsung pada apa yang Islam tegaskan, yang Islam sarankan. Ya, kita ada harta, mengelolakan harta pun ikut pandangan-pandangan pakar sana, pakar sini. Pakar-pakar tu pula tidak merujuk kepada Al-Quran, tidak merujuk kepada ajaran Islam. Itu semua tuan-puan sekalian, tak tahu jalan ke mana nanti akan dibawa. Yang pasti bukan ihdinas siratal mustaqim. Sebab ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jalan yang luruslah jalan seperti mana jalan yang telah Allah berikan nikmat kepada para nabi, para anbiya, ya, para mursalin, para rasul, para syuhada, para salihin, itu jalannya. Jadi Masya Allah tuan-puan sekalian, hanya dengan kita duduk pada ayat yang kedua, alladzi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kita akan terhenti pada dampaknya. Apa dampaknya, impact pada hidup kita? Kita akan cuba memastikan sehabis mungkin untuk berada di atas jalan Allah, untuk menguruskan kehidupan, segala kurniaan Allah. Bahkan kalau ada ujian daripada Allah, semuanya diuruskan dengan apa? Dengan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Dengan merujuk kepada syariat Allah. Ya, pada panduan Allah, pada Al-Quran, pada sunnah Nabi SAW, pada nasihat para ulama, ya, yang ada dalam kehidupan kita, yang boleh kita rujuk dalam hidup kita. Inilah orang yang benar-benar memaknai maksud ayyukum ahsanu amala. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, Ustazah minta maaf. Hari ini kita sempat hanya untuk 2 ayat sahaja. Ya, tak apa, lambat pun tak apa ya sahabat-sahabat sekalian. Ustazah memang yalah boleh je kita nak buat ya satu surah tu 1 kali pengajian, tapi Ustazah lebih suka, insya-Allah tuan-puan lebih suka kita faham dalam-dalam. Sebab kadang-kadang bila faham dalam-dalam ni, ya Allah, hanya dengan baca 1 ayat, 2 ayat, air mata tu dah boleh mengalir. Hanya dengan baca 1, 2 ayat, iman tu dah boleh bertambah. Ya? Sebab apa? Sebab tadabbur, sebab ta'ammul tadi, sebab kita betul-betul ya memahami, cuba menghayati, kemudian reflektkan pada kehidupan kita. Ya, jadi cuba kita ulang balik semula ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mari kita ulang semula. Surah Al-Mulk tadi, kita baca ayat 1 dan ayat 2. Setelah kita memahami sedikit sebanyak maknanya, kita rasakan macam mana, ada berubah tak rasa dia ya. Kita tengok sahabat-sahabat sekalian, ayat yang pertama dan ayat yang kedua surah Al-Mulk, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir.
الذي خلق الموت والحياة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Pada ayat yang kedua juga ada disebutkan dua nama Allah, iaitu Al-Aziz, Al-Ghafur, dan dia yakni Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Ada signifikannya tuan-puan sekalian, ada penghuraiannya kenapa digandingkan Al-Aziz dengan Al-Ghafur, antara lain ini setakat yang kita boleh faham. Sebab ilmu Allah ni sangat luas, maha luas. Setakat yang boleh ustazah fahami tuan-puan sekalian dengan merujuk kepada kitab tafsir yang ada, wahwal azizul ghafur, Allah yang Maha Perkasa. Ini seolah-olah nak mengingatkan kepada kita, kok ada pembangkangan, ada penentangan, banyak buat maksiat, tak nak kembali kepada jalan Allah. Ingat, Allah itu Maha Perkasa. Allah itu Maha Kuasa. Allah boleh tunjukkan apa saja. Tengah-tengah kita takabur, tengah-tengah sombong kepada Allah, ingat, ada yang meninggal dunia hanya semata-mata nyamuk masuk dalam hidung. Tengah-tengah takabur, tengah menentang Allah, ingat, ada yang meninggal dunia hanya dengan tersedak aja. Minum air, masuk 2-3 teguk air, tersedak, mati. Allah itu Al-Aziz, Allah itu Maha Perkasa. Ingat, Allah tahan je langit tu jangan menimpa kita. Allah tahan je muka bumi ni tuan-puan supaya tak meledak api-api dan sebagainya. Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tapi ingatlah masa yang sama, Allah itu Maha Perkasa. Jadi Al-Aziz, mengingati kepada Al-Aziz ni supaya apa? Supaya kita tahu, ya Allah, takut dengan Allah, harap dengan Allah. Ya Allah, jadilah kita manusia yang taat. Dalam masa yang sama, Al-Ghafur, kamu bersalah, kamu pernah buat maksiat, kamu pernah lari daripada jalan Allah, kamu terlalai dan sebagainya. Tapi ingat, Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah itu Maha Pengampun. Kembali kepada Allah, kembali kepada jalan Allah, kembali meyakini, mengimani kekuasaan, kehebatan dan keagungan Allah. Kembalilah bersandar kepada Allah, bergantunglah kepada Allah. Jadi Masya Allah tuan-puan sekalian, bila kita baca Quran, jiwa kita tu hidup. Insya Allah, jiwa tu hidup. Sekejap rasa takut, sekejap rasa harap, sekejap rasa gembira, sekejap rasa sedih, sekejap macam-macam rasa. Dengan kita memahami setiap ayat daripada kalam Allah, setiap lafaz, perkataan kalimah daripada kalam Allah. Masya Allah tuan-puan sekalian. Kalam Allah ini terlalu indah. Mukjizat kubra tuan-puan sekalian. Nikmatilah. Uzah mengajak sahabat-sahabat semua. Mestilah terlebih dahulu mengajak diri sendirilah tuan-puan Mengajak diri sendiri. Baca kalamullah ni, hayati, dan ustazah mencadangkan kalau kita boleh bangun malam, kita buat masa kita tahajud tu. Kalau tak pun, katalah terluput tahajud, kita buat waktu kita duha. Yang maksud ustazah ni maknanya buat masa sembahyang sunat lah, solat sunat. Apa yang ustazah nak suruh buat ni? Kita baca Quran dalam solat. Sebabnya Ustaz percaya kita semua dah berlatih dah masa bulan Ramadan baru ni kan, tengok imam-imam tarawih kat rumah-rumah, semua rumah ada imam tarawih kan. Tak hafal ayat-ayat, banyak-banyak ayat, tapi kita ada Quran besar, ada stand dia, kita buka, so kita boleh baca dengan meraihkan dari sudut hukum fiqh jugalah. Tak berlaku pergerakan lebih daripada 3 kali kan, itu mazhab Syafi'i ajarkan kepada kita jadi dan meraihkan semua hukum fiqh semua tu, kita letak je Quran tu, lepas tu kita pun lepas baca Al-Fatihah, kita pun baca satu muka, 2 rakaat kan solat sunat, dapat satu muka kanan, lepas tu satu muka kiri, habis bagi salam, bangun, tukar pula muka surat lain, baca muka surat kanan 1 rakaat, muka surat belah kiri 1 rakaat. Tuan-puan sekalian, tak terasa pun kita berdiri, tak terasa pun lama berdiri. Dia punya nikmat, dia punya indah tu, Allah Akbar, tak tahu nak cakap macam mana. Ustazah pernah cakap juga dalam satu kuliah online juga Ustazah cakap tu tujuan dia tuan-puan nak mengajak, nak bersama-sama. Ada pun kekuatan ni semua daripada Allah. Bahkan Ustazah pun takkan mampu lakukan, tuan-puan pun tak mampu lakukan kalau Allah tak bagi kekuatan. Jadi Ustazah nak mengajak. Apa dia? Mari kita buat. Biar boleh khatam 30 juzuk Quran yang kita baca dalam solat. Dalam solat. Tak terasa tuan-puan, insya-Allah habis juzuk 1. Buat lagi juzuk 2. Satu malam kadang-kadang boleh dapat 8 muka surat. Kalau kita buat 8, kita buat 2, 4, 6, 8 rakaat lah, dapat 8 muka surat. Satu juzuk tu 20 kan, 20 helaian. Jadi kita baca, dia tak terasa penat. Dan lagi satu, masuknya ayat Quran tu dalam jiwa kita tu
lain macam rasa dia tuan-puan sekalian. Kita baca dalam solat. Sebab itu ada hadis Nabi SAW yang menyebut, ya barang siapa, maksud dia barang siapa yang bangun dengan Al-Quran 100 ayat, maknanya dia baca Quran dalam solat dia, masa berdiri ni, dia berdiri solat ni baca Quran 100 ayat dia baca, maka Allah akan menjauhkan dia, takkan tulis dia daripada golongan orang yang lalai. Takkan. Dia akan Allah jauhkan daripada jadi manusia yang lalai. Allah akan jaga, selamat, lindungi dia takkan termasuk dalam golongan yang lalai. Ya, dan Allah akan letakkan dia dalam golongan qanitin, iaitu golongan yang taat kepada Allah. Kalau kita sampai 1,000 ayat tuan-puan sekalian, 1,000 ayat Quran, masa kita solat tu, kita baca, maka Allah akan golongkan golongan dalam golongan al-muqantarin. Muqantarin ni adalah orang yang Allah curahkan, kurniakan perbandaraan, khazanah segala kebaikan, penuh barakah kehidupan dia. Masya Allah, muqantarin, orang kaya sebenar, jutawan sebenar, bilioner sebenar. Dikaca makna dari sudut pandangan Islam. Jadi sisi Allah, inilah dia bilioner yang sebenar. Ini jutawan yang sebenar. Ini hartawan yang sebenar. Golongan yang Allah curahkan perbendaharaan, kurniaan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi sangat nikmat sekali. Kita perlahan-perlahan pun tak apa. Ya, malam ni dapat 2 ayat. Tapi kalau 2 ayat tu berbekas pada hati, boleh mengubah corak hidup kita, boleh mengubah cara berfikir kita, boleh menambah keimanan kita. InsyaAllah itu bukan benda yang sia-sia, malah lebih bermanfaat daripada kita membaca dalam keadaan yang lalai ataupun dalam keadaan yang jahil dan tidak faham. Wallahu a'lam, sahabat-sahabat sekalian, sama-sama kita beristighfar kepada Allah Azza wa Jalla, salah silap kita yang banyak. Ya, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita semua, mengikhlaskan hati kita semua untuk sama-sama berada dalam majlis ilmu yang mudah-mudahan Allah berkati dan rahmati. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi saya mengajak kepada sahabat-sahabat yang belum lagi mendaftar Mihrab Coaching Qalbun Salim menerusi penghayatan Asmaul Husna, Ustazah jemput untuk bersama-sama dengan komuniti kami, ya, dengan jamaah Mihrab Coaching, ya, di mana sebenarnya keterlibatan tuan-puan sekalian, ya, ada yuran kan yang kena disertakan untuk bersama dalam Mihrab Coaching, tapi sebenarnya itu adalah komitmen tuan-puan, infak tuan-puan, ya, kepada tahfiz Madinatul Huffaz. Jadi insya-Allah kalau dalam Mihrab Coaching tu memang komitmen yang besarlah yang kami berikan untuk menyediakan nota, ya, untuk menggarap macam-macam lah, ya, sampai ustazah dengan ustaz dengan Dr. Azhar pun kena study dulu betul-betul, ya, nak menyampaikan sebab ini berkait dengan Asmaul Husna. Kita kalau salah cakap pasal orang tak apa lagi, ya tuan-puan. Itu pun orang tu dah marah dah, ya. Katalah saya cakap pasal seseorang, ya, menteri mana, ini kena cakap betul-betul, cakap pasal orang tu. Kalau salah cakap, orang tu marah. Salah cakap kan, ya. Itu baru cakap pasal orang. Apatah lagi kami yang sangat dhaif nak bercakap tentang Allah, ya, tentang nama-nama Allah, tentang sifat Allah. Allahu Akbar, lebih-lebih lagi lah itu tanggungjawab kami untuk belajar, untuk menekuni, untuk ulang kaji, ya, supaya kami dapat bercakap dengan wajah, dengan pendekatan yang terbaik insya-Allah. Jadi mari bersama-sama sahabat-sahabat sekalian dalam Mihrab Coaching Asmaul Husna Qalbun Salim, pembentukan peribadi Qalbun Salim menerusi penghayatan Asmaul Husna bersama dengan kami. InsyaAllah nanti iklannya ada, ya, selepas program ini akan dipaparkan dalam video ini insyaAllah. Begitu juga yang belum lagi memiliki e-book Doa Mihrab, silakan tuan-puan, ya, berbuat demikian. Kalau ada sebarang masalah boleh rujuk dengan admin yang menguruskan, ya, e-book, e-video juga, ya, dan juga Mihrab Coaching ni ada admin yang menguruskan. Boleh lihat dalam Facebook page Ustazah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan suratul As dan tasbih kafarah. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini. Okey, Ustaz nak maklumkan, ya, kalau tuan-puan nak menyumbang untuk infak pengurusan dan media ni, ya, dialu-alukan untuk ke akaun Al-Hafizah Enterprise. Tujuan dia untuk maknanya ustazah membiayai, ya, kita punya komitmen admin, ya, untuk urusan live, media dan sebagainya, ya. Jadi kalau ada lebihan daripada akaun tersebut, kami akan pindahkan kepada
menjadi infak pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Jadi jangan risau, ya, kami menguruskan tu, maknanya kalau ada lebihan, kami akan masukkan ke dalam infak pembangunan tahfiz fasa yang kedua. Dan Ustaz mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-puan yang terus-menerus menyokong, ya, Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Tolong doakan kami, tolong doa agar Allah melindungi kami, melindungi Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz daripada segala bentuk kemudaratan dan benar-benar dapat berfungsi, berperanan sebagai sebuah institusi pendidikan yang mencetak generasi Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini,
Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di